Penganjuran Majlis Anugerah Akademik Negara perlu dilihat sebagai usaha meneruskan tradisi yang dimulakan oleh Kerajaan Malaysia khususnya dalam meraihkan kesarjanaan ahli akademik tempatan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata sudah menjadi kelaziman bahawa masyarakat akan sentiasa memerlukan ikon kesarjanaan dan juga suri teladan yang berketerampilan, berintegriti lagi berwibawa. Perdana Menteri yang teks ucapan beliau dibacakan oleh Menteri Pendidikan Tinggi Dato' Sri Halid Nordin menjelaskan biar apapun lapangan yang diceburi, kehadiran ikon dan tokoh yang dihormati akan memangkin semangat dan kesungguhan dalam kalangan banyak pihak. Paling penting, ahli-ahli akademik harus menjadi inspirasi kepada mahasiswa untuk melonjak potensi diri yang terbaik. Ahli-ahli akademik harus menjadi rujukan kepada anak bangsa kita untuk memberi yang terbaik kepada negara. Semua proses ini memerlukan ahli sarjana, ikon pemikir dan sang murabbi yang bukan sahaja mengajar dan mendidik di peringkat pendidikan tinggi, tetapi menjadi inspirasi yang disegani kepada rakan dan orang awam. Dalam hari itu, Perdana Menteri turut menzahirkan harapan agar ahli-ahli akademik tempatan akan memainkan peranan menjadi peneraju akal dan pemikiran bangsa Malaysia. Beliau berkata ramai dari kalangan bersyarah tempatan sudah biasa menjadi sarjana awam yang berkongsi ilmu, pengetahuan dan kepakaran mereka di pentas antarabangsa dan dengan negara-negara luar. Sedangkan kita sedang berhadapan dengan arus zaman yang mencabar ini, harus wujud kesedaran bahawa kebanyakan masalah yang kita hadapi hari ini sebenarnya saling berkait. Ia menuntut langkah yang serentak di pelbagai bidang dan sektor. Dan langkah ini perlu diawali dengan ilmu dan pengetahuan yang sentiasa ditambah baik dalam kalangan ahli akademik.